Assalamualaikum guys. We meet again for this week. This week is the week 8, which is I would like to introduce you a next software, a next application, which is we call it as the Asal Lab. Okay, before you start your midterm break, I have been teach you about the first is the Windows. Next, I introduce you Microsoft Word, and the third is the Microsoft PowerPoint, and now for the fourth application is the Excel Lab. Okay, this is the example data that you need to follow, and you need to fill all the data inside the Excel worksheet. Okay, apa maksud Excel worksheet ni? Excel worksheet ni digunakan untuk first, you boleh buat jadual waktu ke apa. Yang kedua, Excel worksheet selalu digunakan untuk buat pengiraan. Contohnya kalau kita nak buat account dalam ni pun boleh. Sebab sebelum ni kan kalau you nak buat kira-kira kan, kalau kita gunakan words memang ada function dia. Tapi dia tak secepat dengan Excel. Excel ni kalau you tengok nanti, you just letak dekat dalam satu row, and then you nak buat pengiraan penambahan untuk semua row, you just click and drag. So later I will show you. This is the best for me. This is the best application that you need to learn. Lagi-lagi awak ni adalah admin, right? You adalah AM, student AM. So Excel is very very important that you should learn. And usually you always use this one in masa awak kerja nanti. Okay, in the future lah. Okay guys, jom kita start untuk buat Excel. So macam biasalah, sila buka Excel awak. Okay, kalau tak tahu, saya dah ajar dulu masa Windows. Kalau tak tahu kat mana, you type je Microsoft Excel dekat searching. Okay, so let me close my camera first, because I want you to focus more on the process in the Excel. Okay, bye. We meet again at the end of the class. Bye guys. To show you what the magic that the Microsoft Excel can do for you. Okay, this is the best software, especially if you want to record something, if you want to calculate something, this is the best software that you can use. Okay, so how do you find Microsoft Excel? First of all, you should, as usual, you should type in here. Okay, this is the what we call it as the search. Okay, search. Type here to search. Okay, so awak type lah apa-apa, contohnya Excel. So you click Excel. Okay, you click Excel. So you, okay, you can get the this one, we call it as the workbook. Okay, work Excel workbook pun boleh. Okay, so as you can see here, the file name of this book is of this that Excel is the book 2. Okay, so as you can see, same as the window Microsoft Word, which is at dekat atas ni, we call the label, the tab, we call it as the, we call it as the ribbon. Okay, ataupun you boleh panggil benda ni sebagai label. Okay, so as you can see here, you have the file. Okay, you have home, which is in home you have the formatting or formatting of your words, of your statement. Okay, and then you can insert table, you can insert illustration, picture, so this in here, and you can also insert the graph and so on. Okay, this one is a page layout, which is you can setting the margins, orientation, whether you want to portrait or landscape, the size of your book cells and so on. So here is formula, all kind of formula if you want do the calculation and data review. Yeah, this, all of this is what we call yang ni
sangat for the expert lah. Awak ni saya nak ajar awak benda yang simple saja yang boleh digunakan untuk syllabus awak. Okay, dekat sini macam biasa kalau awak nak simpan benda ni, okay, kalau awak nak simpan your file ni, awak boleh je simpan file as usual lah, save as. Okay, save as, you boleh simpan lah kat mana-mana yang you nak. Okay, contohnya you browse, contohnya saya nak simpan dekat desktop saya. Okay, pastikan file name awak ni ada nama lah. Kalau lepas ni saya suruh awak hantar sesuatu Excel punya file, better depan dia awak letak full name. Okay, macam ni Kanisa Abu Kadi, maybe lab, nama dia lab Excel. Okay, lab Excel. And then pastikan save as type Excel workbook, okay? Excel workbook. And then you boleh tekan save. Nampak tak? Dia dah tukar nama kepada nama penawak dan juga apa yang awak nak buat. Okay. So, bila kita bercakap tentang Excel ni, kita boleh tengok dia punya workspace dia adalah row and column. Dia tunjukkan awak ini adalah row and column. Okay, so next apa lagi saya nak cerita lagi kat sini adalah kalau you rasa ni kecil sangat, you boleh besarkan eh. This one. Ni adalah untuk besar dan kecil. Zoom in, zoom out. Ini kita gelar dia sebagai row, this one kita gelar dia sebagai column. Selalunya kita akan gunakan Excel untuk buat jadual, untuk kira keuntungan. Dan selalunya finance akan buat, orang kata apa, account. Okay, account yang basicnya dia boleh gunakan Excel sebab Excel boleh buat calculation sebab dia provide you dengan formula. Okay, dia provide awak dengan formula. Okay, so nanti saya akan bagi awak this one. Okay, dan awak boleh practice dekat rumah nanti. So dekat sini dia kata open a blank workbook. Saya dah open saya punya blank workbook. Sekarang ini adalah kosong, blank workbook. And dia suruh awak write the following write the following entries into the specific cells. Okay, so dia bagi awak C2. Apa maksud C2? C2 ni, 2 ni maksud dia adalah row, ini adalah column. But as you can see in here, dia menggunakan 1, 2, 3, 4 betul tak untuk column. So jangan rusing guys. So atas ni awak boleh tukar dia kepada A, B, C, D. Macam mana nak tukar dia? Okay, you pergi dekat file, you click file, and then you click file, and then you cari option. Okay, okay, one more, you click file and then you find option. Okay, at the below, and then you find formulas. Okay, boleh ikut saya? You find the formulas and then you click this. Okay, uncheck this one. So you tekan okay. See, the format of the column have been changed. Dia dah bertukar. Okay, so apa yang dia cakap kat sini, dia suruh awak isi the following entry. Dia suruh isi, this one kita kenal dia sebagai field ataupun entries. Okay, so dia kata C2, C is the column, 2 adalah row, C2. So C2 adalah ni column, C2 in here. So dia suruh type annual fruit sale. Okay, annual fruit sales. Okay, tak apa, kita isi dulu eh. Kita isi dulu. Next dia suruh A4. Maksudnya column dia adalah A, row dia adalah 4. So A4 in here. Okay, click here. Okay, macam mana awak nak klikkan benda ni? Awak boleh gunakan cursor awak ataupun awak boleh guna arrow awak. Arrow dekat laptop awak, kat keyboard, kat keyboard. Okay, nampak? Guna je kiri, kanan, atas, bawah, benda sama saja. So dia kata tadi A4. Okay, kita pergi ke A4. Dia suruh type apple. Okay, next dia suruh A5. Okay, guna je keyboard awak. Dia suruh type orange.
A6 just to insert. Okay. So next, apa yang dia suruh buat? Dia suruh isi B4, C4, D4 dengan E4. Okay, this one. Okay, ini. Kolom B, kolom C, kolom D, kolom E. Di mana row dia adalah 4. Maksudnya, dia suruh isi 1000, 1250, 800, 1300. Okay, next dia suruh isi B5, C5, D5, E5, 2300, 2500, 1200 and then 1450. Okay, so the last one is 500, which is B6, C6, D6, E6, 500, 300, 600, 200 and 50. Okay, boleh. And oops, before I forgot, F3. So where is F3? F3 is the column, 3 is the row. Okay, this one in here. So F3 total and G3 is the average. Okay, so done. This one is done. So this is how you fill your data inside Excel. Okay, so kalau awak tengok dekat sini, benda ni now saya nak ajar awak macam mana nak formatting the table ataupun formatting the data inside the Excel. Okay, kalau you tengok kat sini, annual ni sebenarnya dia satu kotak saja, one text field sahaja, betul? So macam mana saya nak masukkan annual fruit sales ni dalam satu kotak? Okay, macam saya nak masukkan dalam satu kotak. So kalau saya buat macam ni, kat bawah akan tarik sekali, betul? So saya tak nak jadi macam ni. Okay, apa yang saya perlu buat, saya akan mergekan benda ni. Tahu tak, merge ni mana setiap kolom ni saya akan jadikan dia satu row. Contoh okay, contohnya saya nak highlight dari sini ke sini. Okay, saya highlight. Macam nak highlight, you bawa, you nampak tak ada tanda salib putih ni, you klik daripada sini, tarik dia, jangan lepaskan klik kiri tu Okay, first you bawa cursor you ke sini. Okay, and then you klik, jangan lepaskan klik awak tu, awak tarik je sampai E. Okay, tarik sampai E, then you pergi cari dekat home, ribbon home. Okay, and then awak tekan merge. Jadi banyak tau, merge center, merge across and so on. So saya nak merge and center, di mana saya nak jadikan dia satu row, satu kotak. Walaupun kita nak gabungkan tiga kolom menjadi satu kotak. Okay, so saya nak merge and center, saya klik kat sini. So see apa jadi. Okay, nampak tak? Okay, so nampak tak kat bawah ni tak kacau. Dia tak kacau format yang bawah. Okay, so next. So kalau kita nak editing dia punya words, okay, dia punya format font ni, okay, benda sama saja. Okay, kalau kita nak formatting dia ni, okay, bawa cursor awak ke sini, klik je benda ni. Klik saja benda ni and then you nak cari font yang mana. You pilih lah font yang mana awak nak. Kalau saya nak guna Aljo kan. And then saya nak buat dia besar sebab dia adalah tajuk. Okay, kalau awak tengok nampak tak, dia tak muat kan. Don't worry, kalau you nak tajuk you sampai 20 dia punya size, tak risau, you tarik je, you klik, you tarik ke sebelah, you tekan, nampak? Tu you mergekan balik. Nampak? Dia akan jadi. Boleh? Okay. So, dah settle yang tu. Okay, itu adalah kita nak editing, kita punya, kita nak format our font dekat dalam ni. Okay.
So dekat sini, kalau you tengok macam tak cantik kan you punya ni, macam ada kekurangan information. Okay, so now saya nak ajak awak, macam mana awak nak ubah benda ni. Kalau awak nak ubah benda ni, bagi apa yang awak perlu buat, awak nak gerakkan benda ni ke, orang kata ke row yang lain. Don't worry, you highlight je semua ni, mana yang awak nak gerakkan. And then you klik kanan, you tekan cut, gunting, you nak gunting benda ni. Bawa lah mana-mana awak nak kat sini, kat sini, kat sini pun boleh, ikut awak. So saya rasa saya nak kat sini saja, kat banana pula. Okay, saya klik satu je kotak and then saya klik, saya akan tekan paste. Okay, nampak tak? Okay, nampak. Okay, so next, saya nak ajar awak macam mana nak tambah kolom. Okay, kolom baru. Contohnya kat sini saya nak tambah bilangan. Bilangan 1, 2, 3, 4, 5 tu lah. Okay, apa yang saya perlu buat? You kena highlightkan the whole ni dulu. And then, okay, you bawa you punya tambah ni, tambah putih ni. You highlight the whole column ni. And then you klik kanan. And then you tekan insert. And then you kena insert shift cells right. Maksudnya you nak belah ni. Okay, nampak tak? Okay, nampak? Maksudnya dia nak pergi, maksudnya you nak bawa benda ni ke kanan. Bila you bawa benda ni ke kanan, dia akan ada satu kolom yang kosong. Okay, contoh saya nak bagi ke atas ni, dia punya tajuk dia adalah bilangan. Okay, bilangan, bill. Okay, bill. Okay, so now saya nak jawab macam mana nak buat 1, 2, 3, 4, 5 tanpa meremehkan atau merumitkan diri awak. Di mana kalau selalu kan, kalau awak buat kan, awak mesti aku buat macam ni, tekan 1, tekan 2, tekan 3, tekan 4, betul tak? So come on lah guys. Okay, kalau data awak ada 3, it's okay nak buat sesuatu. Tapi kalau data awak 1000, tak kepenat awak nak type 1, 2, 3 sampai 1000. So benda senang saja. Okay, kita padam balik benda ni. Kalau nak padam tenang saja. Okay, kalau nak padam data dalam ni, you just highlight je apa yang nak padam kat sini. And then you tekan delete. Dah, hilang. Okay, apa yang saya nak ajar kat awak adalah, saya nak ajar awak macam mana Excel ni boleh buatkan nombor untuk awak tanpa awak type benda tu. Macam mana? First awak kena ada, you kena letak 1. And then you put 2. Okay, 1, 2. Okay, apa yang awak perlu buat? Awak kena highlight dua benda ni. Nampak eh? Kena highlight benda ni, highlight benda ni. And then you bawa cursor awak ke hujung, ke hujung, nampak tak? Dia akan jadi, okay, daripada putih, tambah yang putih, salib putih, dia akan jadi warna hitam, nampak? Pastikan bukan putih eh. Putih ni kegunaan dia untuk highlight saja. Okay, so highlight saja. Okay, so awak kena bawa cursor ni ke hujung. Nampak tak? Ke hujung ni, nampak? Okay, nampak tak? Daripada putih ke hitam. So awak klik benda ni, tekan kiri, klik, jangan lepas, tarik sampai bawah. Nampak? Dah siap dah you punya kolom. Cantik guys, cantik. Tak payah awak terkial-kial, tergedik-gedik. Awak nak, awak kata apa, nak kena type sampai 1000. So senang. Okay, tapi cara dia adalah awak kena 1 dengan 2 dahulu. Kalau awak buat 1 sahaja, awak nak tahu apa jadi? Dia akan jadi macam ni. Dia akan jadi 1 je. So kita tak nak jadi macam ni. No, kita nak jadi benda ni. Okay, apa yang kita nak adalah Dia akan tambah 2 kolom ni. Okay, dia akan buat penambahan, tarik putih jadi hitam, tarik sampai bawah. See, dia akan buatkan untuk awak. Okay, boleh? Senang je kan? Okay, senang sahaja. Okay, so kat sini saya nak bagi nama dia sebagai fruit name. Okay,
fruit name. Okay, so okay, nampak tak dia macam terlebih. Dia ambil kolom orang sebelah, senang saja. Pergi dekat atas ni, pergi ke atas ni, nampak tak ada warna hitam kan? Nampak tak ada tambah hitam di kanan? So you click je dua kali. Nampak dia akan buatkan untuk awak, automatic dia akan buatkan untuk awak. Okay, so next saya nak tambah kat sini, maybe saya nak tambah bulan ke kan, atau perjualan, hasil perjualan. Okay, hasil perjualan untuk 4 bulan contohnya. So saya buat January, Jan, Feb, March, April. Okay, nampak? Cantik. So kat atas ni maybe saya nak buat fruit sales. Okay, so fruit sales ni saya nak mergekan dia. Sebab apa? Ini adalah maksudnya satu kotak ni adalah untuk nilai di bawah ini. Okay, so saya klik macam biasa kalau nak mergekan, nak gabungkan semua kolom, pergi dekat sini. Okay, klik, tariklah sampai hujung, sampai April. And then kena tekan apa? Merge and send center. Okay, nampak tak? Okay. So saya nak buat sampai 8 je kot. Okay, so saya nak buat banana, durian, apa, dragon fruit, straw, berry. So, contoh saya dapat jual durian 600, 1200. Okay, 1500, 550. Okay, ni 180, 540, sikit 930, 1000. Okay, and then okay, klik dekat bawah 640, bagilah nilai apa-apa eh, tak ada masalah. Okay, dah siap. Okay, so sekarang saya nak bagi dia, kan tak ada line kat sini tu lah. Kita nak bagi dia nampak macam satu table. So macam nak buat, klik je, tarik. Okay, so and then dia pergi cari kat sini. Dia nak buat garisan. Okay, cari all border. Kita nak jadikan dia border. Okay, kalau tengok, ya Allah, tak lawan ni, apa benda ni semua ni. Okay, don't worry. Okay, saya nak mergekan dua benda ni. Okay, saya nak mergekan, boleh. Dia bukan mergekan untuk kolom dengan kolom, dia juga boleh mergekan row dengan row. So benda sama saja, you klik sampai bawah, jangan lepas. Ini pergi ke atas, tekan merge. Okay, lagi sekali. Okay, highlight, merge. Ini pula pun saya nak highlight, merge, highlight, merge. Okay, kalau you tengok tak cantik betul tak, dia kat bawah. Sekarang saya nak tengahkan benda ni. Okay, saya nak tengahkan benda ni, saya highlight the whole atas ni, row yang atas ni, tajuk-tajuk dia ni. Pergi dekat atas ni, nampak tak benda-benda ni? Kalau klik kat atas, maksud words yang dekat dalam kotak tu kena naik atas. So saya tak nak, saya nak jadi benda ni tengah. So saya klik yang ini. Kalau saya klik yang ni, dia ke bawah. Okay, kalau saya klik kat ni, dia akan betul-betul kat tengah, cantik saja. Okay, next saya nak colour kotak ni. Dia tak cantik kan, saya nak nampak dia beza dengan bawah ni. Benda yang sama saja, highlight semua menggunakan ni. Okay, and then saya nak pergi colour dia warna biru. Dia biru lah, cantik ke purple. Okay, so next saya nak besarkan tulisan tajuk dia ni. So saya nak gunakan tajuk dia sebagai Arial 12. Okay, nampak? Okay, so nampak tak fruit name ni macam ke dalam? Don't worry, bawa je keserawak dia ke atas ni. Klik dua kali, dah siap. Okay, so dekat bawah ni pun saya nak tengahkan dia.
Okay, January, February ni tak tengah kan? So highlight saja. Pergi dekat sini, ha, tengah dia. Now, saya nak ubah tulisan dekat bawah ni. Okay, saya nak gunakan Arial. Saya nak jadikan dia 12. And then, saya nak tengahkan semua dia. Dah siap. Okay, nampak saya nak ajar awak untuk besarkan size kolom dengan width mengikut kesesuaian dia. Okay, contohnya saya nak highlight semua ni mengikut row yang sama. Dia nak sama besar. Saya tak naklah. Saya naklah macam ni. Kalau awak buat macam ni, satu je yang besar, betul tak? Satu je yang besar. Sekarang saya nak semua gunakan saiz yang sama. So macam mana nak buat? You kena gunakan yang dekat belah kiri ni. Okay, apa yang you perlu buat? You nampak tak ada arrow ni? You click and then you tarik sampai bawah. Okay, nampak? And then you pergi dekat sini. You pergi dekat sini. Okay, nampak ada tambah tu kan? And then you click dekat sini, tarik bersamaan yang awak nak. Nampak tak? Nampak? Semua ikut yang sama. So tak adalah, aku besar, aku kecil, tak ada. So semua sama rata. So kalau kat atas pun benda yang sama juga, highlight je benda ni. You highlight je benda ni. And then apa yang awak pula, sama je dia. Besarkan sikit. You rasa you nak besarkan sikit. Dah siap. Nampak tak? Kita punya jadual besar. Okay. So kalau you tengok benda ni ke bawah, so macam mana nak buat? Saya dah ajar tadi kan, you highlight benda ni. And then apa yang awak perlu buat? Okay, you highlight lah semua benda ni. Apa yang you perlu buat? Pergi naik atas ni. Pergi tekan yang ini. Dia dah naik atas sikit. Nampak tak? Lagi sekali. Kalau awak rasa dia bawah tak cantik, you nak tengahkan you punya data ni kan. So apa yang you perlu buat? Bawa cursor awak ke sini. Tekan. Okay, sampai ujung lah. Mana-mana awak nak. And then you pergi atas. Dah siap. Dia naik ke atas. Okay, boleh tak? Okay, next saya nak ajar awak macam mana nak buat how you want to calculate the total. Okay, senang saja. Maybe sebelum ni awak buat, awak akan kira menggunakan calculator. Maybe awak buat, awak pegang calculator sebelah awak isi data. Leceh kan? Kalau 6 ni boleh lah guys, you nak kira guna calculator. Tapi kalau 1000 punya data tak kemati kan? Betul tak? Memang mati awak, memang lunyai awak kena kira satu-satu. Dan boleh jadi ada error happen sebab human kan. Human selalunya kita ni tak perfect. Kita akan, mana tahu tengah nak sampai 1000 tu you ngantuk. Mata you ngantuk, you tekan. Kalau 1000 you pergi tekan 10,000, tak keharu awak. Ha, itu kita kata account tak stabil. Ha, bahaya tau. So that's why lah kita menggunakan application. Sebab sebelum ni you belajar chapter 2 right. Computer ni kita boleh percaya, reliable, reliability. Kita boleh percaya apa yang dia buat untuk kita. Okay. So untuk Excel ni awak tak perlu lagi ambil calculator, you kira lah 1000 tambah 1200, 800 berapa. Tak payah awak, tak payah. Apa yang awak perlu buat? Okay, first saya jawab. You click kat sini. You click kat kotak kosong ni. And then you bawa cursor you dekat sini. You click. You nampak tak FX? Insert function. Ini adalah tempat kita nak insert function. Ataupun kita nak insert formula. Kalau awak nak buatkan calculation, apa-apa awak kena tekan sama dengan. Okay, apa-apa kat depan mesti ada sama dengan. Okay, so you nak buat summation sum. Okay, you just type the sum. Okay, and then dia akan keluarkan yang ni. Nampak tak? Okay, you click 2 kali. So, dia akan buatkan untuk awak. Okay, you bawa je cursor awak ke sini. Okay, and then you click, you bawa sampai hujung. Nampak dia buatkan untuk awak. Maksudnya, dia akan buat penambahan daripada C7 sampailah F7. Jangan lupa awak kena tutup kurungan. Okay, and then you tekan N. Enter. So, tu awak kira calculator betul tak? 4,350. Kalau awak tak percaya, saya ada calculator. Kita boleh tengok sama-sama.
Okay, berapa? 1,000 tambah 1,250 tambah 800 tambah 1,300. Dapat tak? So, jawapan dia adalah 4,350, betul? Betul. Ha, see? Nampak? Betul jawapan dia. Okay. So, macam mana kita nak buat total dekat bawah ni? Okay, tak tahu nak buat benda yang sama, betul tak? Leceh. Okay? Leceh. Leceh. Apa yang awak perlu buat adalah you klik dekat atas ni, you klik dekat atas and then you bawa ke seju sampai ke hujung and you nampak tak ada kesan tambah, nampak ni? Apa-apa nak copy ke apa, you kena ada yang ni. Warna hitam, tekan and then you tarik je sampai bawah, dia akan buat untuk awak. Tak perlu lagi lah awak pergi klik dekat sini, you pergi type sama dengan sum, tak payah. Dia akan copykan formula. Ini dia panggil copy eh. Yang tak ni, ni kalau putih ni dia select. Kalau hitam ni dia maksud dia copy. Dia copy the formula sampai bawah. Okay, dia dah buatkan untuk awak. Okay. Ataupun awak boleh buat cara manual. Cara manual sama saja. Awak boleh buat cara macam ni. Sama dengan. Okay, sama dengan. Cara manual eh. Sama dengan kurungan, bawa ke sini, ke sini. Lepas tu tambah ni apa? D6. So ni nak type ke D12. Okay. Tambah E12. Tambah F12. Pun boleh juga, boleh, tak ada masalah. Maksudnya rather than you nak type sum tu, sum tu adalah shortcut lah. Kalau awak ni jenis rajin, nak buat lah sesuatu boleh, tak ada masalah. Ini adalah fungsi dia. Okay, ni fungsi dia. Nampak tak? Saya dah tersilap. Okay, ini adalah fungsi dia. Okay, ini adalah fungsi dia. Okay, boleh eh? Okey, kalau total kita boleh, dia ada juga formula dia. Sama juga dengan average, tahu tak? You klik je, apa-apa kalau you nak buat satu calculation, pastikan kotak itu adalah kotak kosong. Kalau you pergi buat dekat sini, dia tak boleh. Dia tak boleh ambil data, tak boleh. Okey, you kena pergi kotak kosong. And then you pergi atas. You type sama dengan. You nak cari average. Okay, benda yang sama juga, type je. Ada tak keluar? So ada keluar, you klik je. Klik dua kali. And then, you bawa cursor awak ni. Okay, sampai dia boleh select. Tekan. Bawa dia sampai hujung. Okay, and then tekan okay. So jawapan dia adalah 1,087.5. Kalau tak percaya, kita boleh kira calculator. 4 ni bahagi dengan 4. So jawapan dia adalah 1,087.5. Nampak tak? Ataupun okay, ataupun awak boleh guna cara, orang kata cara manual. Okay, di mana awak boleh guna cara macam ni. Sama dengan bawa kursor ke sini. Sebab average kan total bahagi dengan berapa bilangan dia kan. So 100 ni nampak sebahagi 4. So dapat 452.5. Ataupun tak payah susah-susah, you pergilah type, you pergilah klik kat sini, bawa ke hujung, tarik je copy. Dah siap. Nampak tak mudah gila, mudah sangat. Okay, next contoh yang lain. Contohnya saya nak kira maksimum. Okay, saya nak kira maksimum apple ni mana paling tinggi. Okay, boleh, tak ada masalah. Saya nak kira max dengan min. Okay, saya nak kira max dengan min. Okay, saya ambil ni max min. Okay, kalau you malas, you nampak tak tadi saya buat apa? Kalau ni saya kena edit kan dia punya format kan. Tak payah, you bawa je, you pergi dekat sebelah, you tarik je sebelah.
Okay, dia akan ambil format yang sama. So, you tukar je lah Max dengan Min. Okay, so you buatlah dia punya border. Okay, highlight. Highlight and then you buat border. Klik dekat atas ni, dah ada border. Kalau saya nak besarkan pun boleh, tak ada masalah. Kalau saya nak besarkan boleh, tak ada masalah. Okay, so macam ni kita nak buat Max. Okay, Max sama juga. Klik dekat kotak kosong, buat sama dengan type M-A-X Max. Okay, klik dua kali. And then bawa select ni daripada January sampai April, lepaskan and then tutup kurungan. Dah dapat. So kalau you tengok kat sini, kalau you tengok kat sini, dia punya adalah yang paling dia adalah 1300. So apa yang you perlu buat? Highlight benda ni, tarik sampai bawah. Dah siap awak, dah siap pun kerja awak. Okay, so tadi saya guna apa ni? Arial kan? So Arial 12. So saya nak tukar dia punya Arial 12. Okay, nampak. Kalau Min macam mana pula? Benda yang sama, klik dekat kotak kosong, type sama dengan. So type Min. Okay, klik dua kali, bawa ke Sarawak dari Januari, tekan, jangan lepas, tarik sampai April, you punya mouse. And then jangan lupa buat kurungan and tekan enter, dapat 800. So next, apa boleh buat? Copy lah benda ni menggunakan tambah hitam ni, tariklah sampai bawah. Dah siap. And then you tengahkan benda ni, dah siap. Okay, nampak tak? Nampak tak? You punya sekarang dah siap. Okay, dah siap nampak? Ya, ni adalah contoh-contoh untuk buat peniraan. Okay, contoh yang lain pula, kalau you nak kira percentage. Okay, saya bagi contoh lah. Saya bagi satu contoh lain. Contoh lain, contohnya saya bagi nama Alia. Okay, dia ada, kejap eh. Contoh lain eh. So, dia ada test one. This one dia ambil 10%. Okay, so dia jawab test tu. Okay, dia ambil 10% test tu. Markah penuh dia adalah 60 markah. Untuk test tu, markah penuh dia adalah 70 markah. Okay, sekarang contoh Alia test one dia dapat 45. Okay, untuk test tu dia dapat 50. So sekarang macam mana kita nak dapatkan dia punya 10% ni? Okay, untuk formula yang ada dalam ni dia tak bagi. So macam mana kita perlu buat? Pergi kat kotak kosong ni kan. Kotak kosong, pergi dekat atas ni, buat sama dengan. Okay, cara nak dapatkan percentage pun formula. Nilai yang dia punya berapa? Ni bawa ke sini 45 divide. Kalau bahagi, dia menggunakan slash. Slash tu maksudnya bahagi. Okay, tutup kurungan. So darab adalah star, 10 tutup kurungan. So nampak. So dia dapat 7.5 per 100. Ni macam mana kita nak kira per 100? Untuk yang ni pun sama juga. Tekan sama dengan, buat 2 kurungan. Okay, you klik kotak ni P6. Pastikan you klik P6, divide by 70 and then you times 10, tutup kurungan, dah siap. Okay, so kalau you perasan, nampak tak? Dia punya ni, yang ni ada satu position, ni ada satu titik perbulan, yang ni ada banyak di belakang. So macam ni kita nak set, kita nak format dia, senang saja. You klik yang ini, you pergi dekat atas ni. Ha, ni format untuk orang kata untuk precision, untuk pointing. Okay, untuk decimal. Okay, decimal places. Kalau you nak 2 decimal places, you boleh klik ke kanan. Okay, klik ke kiri for increase. Daripada 1 decimal jadi 2. Kalau yang ni banyak sangat kan, you nak decreasekan benda ni, you want to decrease the decimal places, so you should click this one. Right. Okay,
then you click one. Okay, click lagi, click, click sampai you jumpa two decimal places. Okay, sama juga dengan yang ni. Yang ni kan satu places tu lah. So saya nak jadikan dia two places. Apa yang saya buat, saya highlight the whole column ni. Saya pergi dekat atas, saya nak increase. So jadi cantik lah you punya data. Okay, boleh? Boleh tak? Okay. So next, saya nak ajar awak tentang macam mana kita nak buat graf. Okay, ini sangat penting lah. Okay, apa yang you perlu buat? Contohnya saya nak graf saya berdasarkan fruit sale saya ni. So saya akan highlightkan, saya akan highlightkan dari sini ke sini. Saya highlight and then saya pergi insert. Saya pergi insert. Okay, and then saya akan cari graf kat sini. Okay, saya akan cari bar chart. Okay, column bar chart. Okay, klik. Saya nak 3D punya. Okay, saya nak 3D punya. Saya klik kat sini. Okay, nampak tak? Nampak tak saya dah ada satu, kata apa? Allah. Okay, saya dah dapat satu chart. Carta. Saya dah dapat satu graf. Ini kita kenal dia sebagai 3D graf. Okay, kalau kat atas ni chart tile ni, you buatlah. Nama dia adalah annual fruit sales. Okay, nama dia adalah annual fruit sales. Okay, kalau you nak hitamkan benda ni, pergi dekat home and then you boleh tukar color and you boldkan benda ni. Nampak? Okay. So kalau you rasa you tak nak putih, you boleh pergi ke design, you boleh tengoklah. Ada banyak jenis. Nak macam ni ke, hampa nak macam ni ke, hampa nak warna hitam ke, ikut hampa lah. Okay, as long as you happy. Tapi saya suka guna ni, cantik. Ha, gitu. 3D guys, 3D. Ataupun you nak nampak macam ni. Ha, cantik juga. Okay, kalau you rasa you nak tambah, yelah selalu graf kan kita ada X dengan Y. X tu apa, Y tu apa, betul tak? X dengan Y. Dia punya nama lah. Kalau you nak buat nama, senang saja guys. You bawa cursor awak. Pergi dekat tambah ni. Okay, you tambah assistant. Okay, so you bagilah nama ni. Apa nama dia? Fruit sales. Okay, yang ni, yang ni fruit ni. Nah, kat bawah ni dia bagilah fruit sales warna biru ni for January, February, March apa. So kita boleh baca dekat sini. Okay, so tak cantik lah. Ini kena biru. Dah siap. Okay, ni untuk fruit sales. Andai kata tiba-tiba kita nak maksimum dengan minimum punya graf saja, boleh, tak ada masalah. So you pergi dekat ni, fruit ni, you nak fruit ni, and then you tekan control guys, control CTRL dekat keyboard awak, tekan, bawa cursor awak dekat max. Okay, klik je. Okay, nampak? Okay, nampak? Kalau you tak tekan benda tu, dia akan, okay, kalau you highlight kat sini, you highlight sini, nampak tak, dia hilang. So sekarang kita tak nak hilangkan fruit name sebab untuk kita buat carta, chart, kita kena ada dua data, betul tak? Okay, so kita gunakan satu fruit name, tekan CTRL, bawa ke circle max, jangan lepaskan, klik sampai ni, bawa kita lepaskan. Okay, lepas tu pergi dekat insert, pergi dekat ni, this one, insert column or bar chart, and then pergi 3D. Dah siap. Okay, nampak tak? Kita dah dapat kan. Allah, saya nak, kali nak gugatkan benda ni, senang je ni. Ni dia. Dah siap dah. Okay, maksimum. Okay, nampak?
Senang saja. Benda senang waktu seorang nak besarkan ke, you boleh edit benda ni mengikut kesesuaian. Okay, so next saya nak ajar awak macam mana nak copy benda ni masuk dekat dalam words. Okay, senang saja. Kalau you rasa you nak ni, you highlightkan semua ni, you tekan copy, cari words. Oh, saya dah buat tadi. Okay, cari words. Okay. Okay. You cari words and then you pergi delete ni, you paste benda ni. Ha, nampak? Okay, kalau dia lari macam ni, macam mana nak buat? Tak tahulah ni, tak tahu. Jangan risau. Saya dah ajar kan word story. Pergi dekat layout, pergi dekat orientation, landscape. Dah siap, nampak? Ni cari nak ni lah. Nak copy kan benda jadah ni. Okay. So next, kalau you rasa nak copy, orang kata nak copy dia punya gambar pun boleh, tak ada masalah. You klik kat sini, you control C for the copy and then pergi klik dekat dia punya words. Okay, control V. Nampak dah siap. Dapat dah you punya graph kat sini kan. Ni awak kena ni lah, awak kena belajar lah benda ni sebab nanti kalau you kena buat projek nanti macam ni lah cara dia. Macam mana nak convert ini masuk ke dalam report words. Macam mana nak masukkan daripada Excel ke dalam words. Ataupun kalau you nak print direct daripada Excel, cara dia senang saja. You highlight nak print ni, you kena highlight apa-apa, you highlight dulu. Kalau tak, nanti dia akan print untuk semua. So saya tak nak. Saya nak selection saja. Saya nak print selection saja. Okay, saya nak buat satu-satu. Okay, contohnya dalam ni kita ada ini, ini dengan ini kan. So maksudnya 3 page. Saya nak buat satu-satu. Okay, itu cara dalam Excel untuk bagi kita punya, orang kata kita punya dokumen tu cantik. Lagi satu cara adalah format menggunakan words macam yang saya ajar tadi. Okay, so saya highlight benda ni, pergi ke file ataupun you boleh tekan Ctrl P, keluar benda ni. Okay, nampak tak? Dia nak print semua sampai 5 page. Saya tak nak, nampak? Saya tak nak macam ni. So macam mana saya nak bagi tahu dekat print, print saya nak print yang this one saja. Saya tak nak print ni. Ini saya nak muka surat lain. Contoh. So apa yang saya perlu buat, saya pergi dekat sini, setting ni, print active sheet ni, maksudnya yang active sekarang lah, yang awak tengah buat tu sekarang, sheet yang awak tengah buat tu. And then you pergi kalau entire workbook yang semua lah. And then you pergi print selection. So nampak? Dia jadi macam ni. Okay, so kalau you rasa nak tukar portrait orientation, boleh juga, you boleh tukar landscape. Tadang! Dah tukar dah untuk awak. Okay, kalau you nak scaling ni pun boleh lah. Kalau dia terlebih sampai sana, you boleh gunakan fit or row in one sheet. So tak adalah row tu banyak sangat. Tak adalah row tu, contohnya panjang kan. Tak adalah sampai 2 muka surat kena bersambung kat sebelah, tak payah. So you boleh gunakan cara ni ataupun fit or row on one page. Okay, tak ada masalah. Okay, and then you click print. Okay, tu salah satu untuk print lah. Okay, so next yang saya nak bagi tahu adalah, okay, ini adalah dia boleh buat page by page tau. Contohnya sheet yang pertama ni awak nak buat pasal question 1. Okay, nanti later saya akan bagi 3 question awak kena buat. Dan saya nak awak letak benda ni dalam satu kata dalam satu Excel saja. So dalam satu file Excel saja macam nak buat. Okay, contohnya ini awak jawab untuk soalan question 1. Okay, nampak? Okay, sebelum mampus. Okay, sebelum ni bawah ni dia buat nama ni sheet 1. Okay, sheet 1. So kat sini awak boleh tukar nama eh. Pergi kat bawah ni sheet 1 ni, klik 2 kali untuk awak edit buat question 1.
Okay, question 1. Next, kalau awak nak jawab question 2, you tekan ditambah. Okay, dia akan jadi page nombor 2. Jawapan question 2. Okay, boleh? Boleh tak? Itulah yang saya nak ajar dekat awak macam mana nak guna Excel. Okay, kalau awak tak faham lagi, awak boleh tanya saya dekat dalam Telegram, okay? Okay guys, kalau ada apa-apa soalan, awak boleh ajukan sekarang, okay? Tapi sekarang tu menggunakan Telegram. Okay guys, I'm back. Okay, so itu tadi macam mana awak nak gunakan Excel. So saya harap sebaik sedikit boleh memberi pengenalan lah kepada awak tentang apa itu Excel. So macam biasa guys, please scan this QR code for your attendance for this week is, okay? So please don't forget to do the tutorial that I have been given you in GCR Google Classroom. Okay, so bye guys, we meet again for the next week, the last software which is we call it as the Canva. Okay, so guys, bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.